Semakin lama aku mengembara di bumi Sarawak, semakin aku memahami cara hidup dan adat, terutamanya orang-orang Ulu di kawasan pedalaman, dan semakin kuat keinginanku untuk mengembara lebih jauh ke kawasan pedalaman di negeri Sarawak. Sebelum ini, aku merentasi suatu perjalanan yang jauh dari Bandar Miri ke daerah Ulu Baram dan tinggal bersama masyarakat Penan selama beberapa hari di Kampung Muboy. Kini, aku meneruskan perjalananku merentasi ke sebuah sungai dengan menggunakan bot untuk ke satu lagi perkampungan kecil di sini, iaitu Long Selaan, untuk belajar dan mengenali satu lagi kaum orang-orang Ulu di sini, iaitu kaum Kenyah. Daripada Kampung Penan, saya mengayuh lagi ke arah dalam di daerah Ulu Baram ni. Mungkin lebih kurang 20-30 km macam tu, dan ada satu lagi kampung yang nama dia Long Selaan. Dalam perjalanan saya tu, walaupun tak berapa jauh, tapi mungkin disebabkan saya dah betul-betul berada dekat dalam pedalaman, jalan dekat sini memang all the way tak elok. Jalan dekat sini memang semuanya jalan tanah. Dan itu memang agak menyukarkan perjalanan saya, because kadang-kadang rasa tak sedap juga bila saya kayuh naik bukit, dan bila ada kereta 4x4 macam ada lori ke, bila dia pass by memang berdebu. Memang saya kena bernafas dalam debu semua ni. Itu memang biasa, perkara biasa dekat sini. Sama seperti perjalananku yang sebelumnya, mengayuh di jalan tanah dalam satu jarak yang jauh adalah satu cabaran yang besar bagiku, terutamanya apabila aku mengayuh di kawasan berbukit sepanjang perjalananku dari Bandar Miri ke daerah Ulu Baram. Tetapi walau bagaimanapun, ini akan menjadi suatu pengalaman yang tidak mungkin dapat aku lupakan. Lepas dah bertahun-tahun saya travel dengan basikal dan semua, baru sekarang ni saya dapat experience letak saya punya basikal dekat atas bot. Pasal bila nak sampai dekat kampung Long Selaan ni, jalan tak ada, nak cross sungai tu. Jadi saya kena letak basikal saya dalam bot dan ride dalam beberapa minit untuk sampai ke kampung Long Selaan ni. So bagi saya itu adalah satu pengalaman yang baru untuk saya. Walaupun ini adalah kali pertama aku mengembara dengan berbasikal di tanah airku sendiri, tetapi aku selalu terasa yang tempat ini begitu asing bagiku. Mengembara di negeri Sarawak ini terasa seperti aku sedang mengembara ke suatu tempat yang jauh. Banyak pengalaman baru yang sebenarnya aku dapat sepanjang aku di sini. Semuanya terasa begitu unik, semuanya terasa begitu eksotik. Halo, selamat datang. Terima kasih. Halo, Uncle. Terima kasih. Oh ya. Saya mau duduk beberapa hari di sini, nanti mau jalan-jalan sekitar kampung. Okey, boleh. Sesampainya saya dekat kampung Long Selaan ni, orang Kenyah dekat kampung ni memang sambutan diorang betul-betul luar biasa.
kaum Kenyah di rumah panjang di Long Selaan ini begitu mesra dan menghormati tetamu dari luar. Disebabkan aku datang melawat di sini beberapa hari, mereka membuat pertunjukan tarian tradisional masyarakat Kenyah di sini yang selalunya dibuat semasa musim perayaan. Begitu meriah sekali sambutan dari mereka. Tarian ini dulu dibuat untuk menyambut kepulangan pahlawan mereka dan juga apabila tamatnya musim menuai. Uncle, kalau macam tarian macam tadi tu, itu bila ada perayaan ke apa? Masa perayaan, masa Christmas, masa kahwin, hujung tahun lah. Habis tanpa habis itu kami berkumpul mau ramai-ramai lah. Meminum tuak adalah salah satu adat terutamanya bagi kaum Dayak, termasuklah masyarakat Kenyah di sini. Selain melihat tarian tradisional masyarakat Kenyah, aku juga berpeluang melihat mereka bermain sape, iaitu salah satu instrumen muzik yang terkenal di negeri Sarawak. Sepanjang aku duduk di rumah panjang di sini, waktu pagi adalah waktu yang paling aku gemari kerana suasananya yang nyaman dan pemandangan di sini begitu indah dengan awan-awan yang rendah menutupi sebahagian dari bukit-bukit di sekitar kampung orang Kenyah ini. Ini lama sudah. Ini memang tradisional Kenyah punya macam ni lah. Ya, lama ini rumah. Kalau kita tengok dia, dia dulu dia pakai kapak. Potong kayu dia. Bukan yang moden punya mesin lah. Tidak ada itu cincau dia dulu. Jadi rumah ini kalau saya tidak salah memang tahun 1963-64 tu macam dibina. Yang ni dibina sampai sekarang. Tapi adalah juga modify sikit-sikit ada? Ada tu. Ada sikit-sikit lah. Sini saya nampak ada rumah yang kecil-kecil yang tinggi tu, yang tak ada tangga tu. Itu apa sebenarnya? Oh ya, itu kalau ikut ini lah bank kami. Bank. Macam bank lah, macam orang kata bank. Jadi yang sebenarnya bila kami bikin tebasan, ada padi, kami simpan di sana. Itulah sebab dia tidak ada tangkap. Kalau ada tangkap dia, itu tikus pergi masuk sana. Pasal dia. Tu. Okey. Jadi kami ada tangkap dia, pergi sana simpan tangkap dia, sudah ambil barang kasih turunkan lagi. Tidak pakai takut itu tikus pergi sana. Itulah tempat kami simpan padi. Sepanjang saya duduk dekat kampung Long Selaan ni, saya banyak ikut orang-orang Kenyah dekat sini, orang-orang lokal sini. Pergi masuk hutan, saya dapat belajar macam mana diorang pasang perangkap untuk dapatkan binatang-binatang dekat sini. Kita orang pergi menjala, pergi cari pucuk paku, macam-macam lagi aktiviti yang kita orang buat dekat sini.
tembak sajalah, begitulah. Itulah nama dia mencari ikan. Oh, okey, begitu. Ingatkan sudah tahu tempat spot dia di mana kan? Kalau macam ni pasal air keruh susah sikitlah ikan lah. Memang susah. Ikan pun susah mau jalan. Oh, faham. So kalau jernih senang dapat lah. Mungkin dia lagi banyak. Tengok kita jugalah. Yep. Melihat mereka menjala untuk menangkap ikan di sini, kelihatan begitu mudah. Sehinggalah mereka mempelawa aku untuk mencubanya sendiri untuk menebarkan jala tersebut. Baru aku tahu, bukan senang sebenarnya. Memang kosong. Kalau dia ada ikan, memang dia goyang. Masa tarik sudah tahu. Selain menjala ikan di sungai, aku juga berpeluang untuk melihat bagaimana mereka mencari paku pakis yang tumbuh secara liar di sekitar sungai di sini untuk dimakan. Yang tanam dekat kampungnya tak ada kah? Kalau macam paku ni seorang tidak tanam. Memang dia memang liar punya. Memang. Sendirilah. Setelah beberapa minit kami mencari paku pakis di sini, kami pun mencari tempat untuk makan tengah hari di sini dan kami memilih untuk berehat dan memasak di tepi sungai di sini. Bismillah, buanglah. Kita tidak ada nasib lah hari. Kesianlah. Tak apa, okey. Kita dapat satu ekor je. Satu ekor je. Cukuplah untuk kita dua masak di sini di kerangan ni. Boleh. Memang ikan ni selalu kita dapat di sungai inilah. Okey. Jadi sementara kita tunggu ikan ni masak, dan buat aku ni lah bikin sup. Buat sup Pergi ni macam ni makan fresh semua lah. Macam paku ni pun fresh memang fresh je. Kalau mau makan macam ikan ni, ambil jala tu aja. Tidak perlu banyak lah. Bila mau makan, pergi jala aja. Karena walaupun ada duit, supermarket tak ada di sini. Sini aja lah supermarket seorang tu. Makan tengah hari kami di sini begitu segar, terus dari alam. Walaupun kelihatan begitu ringkas, tetapi makanan seperti ini begitu sihat kerana tidak menggunakan apa-apa bahan yang diproses. Ini ikan sedap rasa dia. Okey, sedap. Sayanglah tak ada dapat ikan semah hari. Semah. Sedap lagi ya? Kalau semah tu lagi sedap lagi. Pada hari yang seterusnya, aku mengikut seorang lagi penduduk di sini untuk memasuki hutan untuk belajar ilmu hutan dengan mereka. Dan yang paling menarik sekali adalah mempelajari bagaimana orang-orang di sini membuat perangkap untuk menangkap haiwan buruan seperti kijang. Ini kayu kan? Dia memang ini tidak ada buah. Kalau dia berbuah kan ada buah. Kalau dia masakkan, kalau dia jatuh, ini pelanduk makan, kijang pun makan, payau pun makan. Ini kayu. Kena dia orang gosok-gosok. Ini payau dengan kijang. Ini bekas dia orang ni. Okay. So bila dia pijak nanti jadi macam mana? Korek lah. Dia macam tu lah. So nanti dia punya kaki sangkut dekat tali tu lah. Memang ini tali ni
Ini kayu patah tadi kan. Memang di sini balik. Oh, dekat macam itulah. Memang kena ini. Oh. Ini lemah kan di spring kan. Ya. Dia dapat lari. Memang dia dapat. Dia tak boleh lari, dia stay sajalah sini. Sampai kita datang balik. Ini masa itu orang buat ni kan. Ada bau bah. Memang mau tunggu 1-2 hari kan. Untuk bau hilang. Tunggu bau hilang. Thank you Uncle. Saya dapat belajar ilmu baru sekarang di sini. Di hari-hari yang seterusnya, hujan mula turun. Aku cuma berehat saja di kampung ini, tidak ke mana-mana. Cuma bergaul dengan penduduk di rumah panjang ini saja, sambil belajar tentang cara hidup dan adat masyarakat Kenyah. Satu lagi benda yang menarik perhatian saya, apa yang ketua kampung tu cerita dekat saya tentang adat orang-orang Kenyah dekat sini adalah pesta pusau, di mana diorang kasih nama dekat anak-anak diorang yang masih lagi tak ada nama semua tu. Dan pesta tu dia buat selang 10 tahun lamanya. Jadi itulah satu adat kami yang besar sekali untuk diorang anak-anak yang baru lahir, walaupun dia sudah besar, tetapi walaupun dia sudah ada nama, tetapi dia belum ada pusau. Saya kira ambil nama dari Kenyah lah, asal kita Kenyah. Kita pilih mana satu nama keturunan kita lah. Mana satu macam datuk nenek kita dulu, dia nama ini, nama itu. Itu yang kita ambil, kasih sama itu anak kita. Mau gupo anak lagi yang belum pusau tu. Kalau anak lahir sampai 10 tahun, baru yang baru lahir lagi boleh masuk lah. Masuk sekali. Yang besar yang sudah jalan dia ikut jalan. Yang kecil ini paksa mau pikul tu ikut dorang, berbaris berpusing sini. Jadi masa itulah kita buat adat dia tu. Ramai masa itu. Itulah adat kami dulu. Ini memang adat dari dulu lah kami orang Kenyah ini lah. Long Selaan ini selalu buat dia dari dulu. Yang saya tahu 4 kali sudah di rumah panjang ini. Dulu orang tua kami memang dia banyak patang. Kalau dia bikin perahu, kalau dia bikin tebasan, kalau dia pergi memburu pun ada pantang dia. Kalau dia pergi hutan, bila dia mau tebang itu kayu, ada burung itu menyeberang dia. Tidak dia mau. Dia tidak dia jadi pergilah. Dia tak jadi pergilah. Balik dia lagi. Seperti bikin tebasan pun sama. Bikin tebasan itu macamlah kalau itu burung nyeberang. Kalau pun jumpa ular di tempat dia bikin tu, dia tidak mau bikin sana. Dia tak teruskanlah. Tidak teruskan buat tu barang sana. Itulah dulu punya. Tapi sekarang ini tak ada tu. Tak ada. Oh, sekarang orang dah tak ikut lagi lah pantang larang ni semua. Tak ada ikut dia lagi. Itu yang pantang dia orang. Banyak yang lain lagi. Satu yang saya perasan diorang punya makanan dekat sini mostly macam makanan berair yang macam ada sup macam basah. Makanan diorang macam tak kering sangat. Dan ada sentan diorang ada juga tunjuk dekat saya makanan pucuk ubi kayu, diorang panggil dekat sini tong ubi. So kalau macam ni boleh petik lah. Yang macam ni boleh. Pasal dia lembut Kalau yang macam sini semua tak boleh? Tidak boleh. Yang ini saja. Oh, yang ni keras. Pucuk dia saja. Oh, okey.
So yang ni masak sekali lah. Ini apa nama dia? Terong pipit namanya. Pipit. Kita boleh masak dengan daun ubi. Dekat dulu. Sebelum kita tutup dia. Inilah dia. Ni sampai bila ni kena tumbuk macam ni? Sampai dia tu hancur. Inilah dia. Masuk air lagi. Ada lagi. Masuk lagi sikit. Mereka tutup dia macam ni. Macam ni mereka buat. Lagi selalu gaul. Okey. Ini daun ubi sudah siap masak. Thank you. Mari kita coba dia. Cuba. Macam mana rasa dia? Ini nanti. Okey. Sedap. Gimana? Ya, sedap. Ini sebab ada terong pipit, ada sedikit halia. Ini daun mekai. Kalau tidak ada tu ajinomoto, boleh kita pakai itu saja. Daun ubi ni kita masak kering pun boleh, goreng kering macam yang sekarang ni boleh. Kita buat bubur pun boleh. Buat sup dengan daging-daging apa kita mau masuk lah, daging apa-apa saja. Basically apa yang saya tengok tentang orang Kenyah ni, kebanyakannya macam lebih kurang sama juga dengan orang-orang Ulu yang saya tengok sebelum ni, macam Kelabit semua tu. Bagi saya, orang yang tinggal dekat Rumah Panjang ni, diorang ni very close to each other. Mungkin disebabkan tu juga rumah diorang ni bercantum Rumah Panjang. Diorang tak ada buat rumah macam asing-asing macam orang-orang lain dekat mana-mana pun. Diorang very close to each other in terms of semua benda diorang akan buat benda sama-sama. Tak kisahlah diorang pergi menjala, diorang pergi mencari rezeki, diorang masak, diorang buatlah apa-apa, berkebun semua, memang diorang akan buat in group. Makan pun kita orang akan makan sama-sama dekat Rumah Panjang tu, diorang panggil kusei. Dan disebabkan diorang ni memang very friendly people, bila saya duduk lama kat sini, memang sekejap je saya dah rasa betul-betul selesa duduk dekat kampung ni. Basically, lepas ni mungkin saya akan patah balik, mengayuh balik ke utara. Saya akan mengayuh balik ke arah Miri. Setelah beberapa hari dah ni saya dekat kawasan pedalaman dekat sini. Mungkin saya pergi dekat bandar besar dulu dan saya take rest beberapa hari sebelum saya perlahan-lahan untuk ke bahagian selatan Sarawak. Hampir seminggu aku menghabiskan masa di daerah Ulu Baram, dari masyarakat Penan di Kampung Muboy sehinggalah masyarakat Kenyah di Kampung Long Selaan. Satu benda yang sama tentang orang-orang di sini adalah mereka semuanya peramah dan begitu menghormati tetamu dari luar. Pun pulang semula ke Bandar Miri untuk berehat beberapa hari sebelum meneruskan perjalanan aku yang seterusnya.